16 Januari 2022. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang kepada anda semua penonton TV3. Sekarang ini anda sedang menyaksikan Hello Dr. TV3 bersama saya, Hawa Rizwan Rizwan. Apa khabar semua? Mungkin ada dalam kalangan anda sedang bersiap sedia esok hari bekerja ni, tengah siapkan anak-anak untuk pakaian sekolah dan sebagainya. Semoga dipermudahkan urusan anda ya. Dan alhamdulillah kalau kita lihat cuaca di Lembah Klang hari ini cerah sahaja dan kita harapkan anda juga Berada dalam situasi yang sama dan kepada yang masih lagi uh, berdepan dengan banjir ataupun berdepan dengan cuaca yang tidak menentu kita harap anda segera tabah dan semoga urusan kita semua mulai hari ini dipermudahkan. Baiklah hari ini topik yang kita akan bincangkan saya pasti ramai dalam kalangan kita menghidapinya ataupun rasa-rasa ialah -rasa, saya ada masalah ini. Kita nak bincangkan tentang resdung. Biasanya uh, mungkin simptom-simptom mereka yang mengidap resdung ini kerap untuk bersin mudah untuk bersin ataupun bila tunduk ataupun ketika sujud terasa berat kepala dan itu mungkin antara simptom ataupun pentanda anda mengidap resdung tetapi apa bezanya pula antara alahan dan juga resdung kita nak tahu pada hari ini dan adakah mereka yang mengidap resdung boleh sembuh sepenuhnya itu yang kita akan bincangkan jika anda mempunyai soalan boleh telefon kami 03 7726 sesi ataupun boleh komen di Facebook hello doktor tv3. Kita belum mula lagi tapi sudah kita terima beberapa soalan. Terima kasih. Dan sebelum itu kita nak saksikan dulu pengalaman ataupun perkongsian rakan-rakan kita yang mengidap restock. Jom kita saksikan. Saya tak boleh duduk di kawasan yang banyak tempat yang berhabuk lagi satu tempat yang terlalu sejuk dia akan trigger saya punya resdung akan jadi lebih teruk and then dia akan effect pada mata saya jadi gatal dan sebagainya uh, sejak saya ada resdung saya memang sangat sensitif dengan habuk kalau saya masuk bilik yang penuh dengan habuk je mesti saya rasa uh, hidung saya gatal and saya perasan yang saya very very allergic dengan belacan saya elakkan daripada macam trigger resdung tu memang saya jaga pemakanan saya lah saya memang kalau masih elak makan belacan hidung akan cepat gatal uh, bila uh, duduk di tempat yang uh, habuk yang terlampau bila makan makanan yang masin hidung akan cepat gatal dan menyebabkan bersin yang sangat kerap mata saya akan jadi merah kadang-kadang saya stres juga macam benda ni bila nak baik kan uh, jadi orang cakap pun susah nak sembuh. Uh, cuma itulah cara saya amalkan saya cuma cari makanan and saya tak pergi tempat yang berhampir. Ha, itu dia perkongsian daripada rakan-rakan kita yang menghidap resdung. Ada yang cakap elak daripada makan makanan tertentu, elak berada di kawasan kawasan tertentu dan hari ini kita nak tahu lebih lanjut tentang penyakit ataupun masalah resdung ni sebab memang sengsara kepada mereka yang bersin hari-hari setiap masa mengganggu kerja dan sebagainya kan. Oleh itu pada hari ini bersama kita di Hello Doktor ialah Dr. Elan Kumaran Krishnan Hello. pakar perinding hidung Kelinga dan tekak hospital Kuala Lumpur ataupun ENT. Doktor, terima kasih kerana bersama kami hari ini ya. Hari yes. hype pula tu. <laughs> yes, uh, Cik Hawa ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey uh. doktor, um, Sebagai pakar perunding hidung, telinga dan tekak, pastinya rezdo ini ada kaitan bukan hidung saja kan? Uh, sebelum kita pergi dengan lebih mendalam, kalau boleh doktor terangkan tentang anatomi hidung doktor. Ya, yeah. uh, sebelum saya bermula saya ingin mengucapkan terima kasih di atas uh, jemputan ini. Terima kasih doktor. Ya, uh, saya ingin juga menyampaikan uh, selamat petang kepada para penonton yang bersama kita waktu sekarang ya. ya. Yeah. So dengan ini saya ingin uh, berkongsi sikit pengetahuan ya tentang uh, Uh, hidung dan sinuses ya, so hidung ni adalah suatu organ yang sungguh uh, unik ya, so kita memang tidak boleh nafikan hidup pertama uh, nafas pertama hidup kita bermula daripada nafas pertama kita mm. ya, yeah. and hidung ini merupakan pintu utama nafas tersebut ya, selain daripada peranan penting yang dimainkan dalam penafasan pernafasan itu hidung juga adalah satu deria organ untuk deria bau yang penting hmm. dan dia juga adalah satu tempat utama saringan ya menentang abu ataupun partikel daripada masuk ke dalam tubuh manusia ni so apabila kita nak bincang pasal struktur hidung ni ya ia dibahagikan kepada dua ya satu struktur luar ya luar ni dibina macam luar ni It gives a framework for the Uh, hidung. So uh, struktur luar ni dibina daripada tulang dan tulang hmm. rawan. Manakala struktur dalam pula dia sungguh kompleks ya. Dia ni uh, ada sistem yang boleh melembapkan udara supaya hmm. senang kita bernafas. And selain daripada melembapkan udara, dia juga ada satu saliran drainage lindiran, ya, Drainage system. Dan dia juga ada satu tube yang disambung kepada Telinga tengah untuk menyeimbangkan pressure atau tekanan di telinga tengah. Mm -hmm. Dan selain daripada itu ada juga saraf daripada otak yang menurun ke dalam hidung untuk uh, dari bau kita. Mm. Ini struktur dalam Manakala di dalam muka ya hidung ini dikelilingi oleh sinuses. Okay. Ya. Kita ada banyak sinuses 10 jenis sinuses ya. Mm. Uh, fungsi utama sinuses ini pula ya. Misal kata ya bayangkan berat kita dengan otak kita semua is being about about 4 kilo 5 kilo tapi kita tak rasa pun mm. ya berat kita. Ini disebabkan the cushioning effect daripada sinuses yang bagi kita. Sinus nah. tu apa sebenarnya doktor? Sinus is a air space ya dia okay. ada udara dalam ni. Dia mm. akan gives a cushioning space, cushioning effect untuk kita punya organ-organ mengelilingi uh, the organ important dekat uh, mm -hmm face kita ya. Yeah. Baik. Right. Selain daripada cushioning effect itu, sinus juga ya yeah, bagi nada suara yang berlainan pada one person to the other person. Hmm. Cik, suara cik hawa dan suara saya memang berlainan. Yeah. Ini sebabnya kita punya sinus pun memang berlainan. Mm -hmm. So, inilah ciri-ciri uh, utama yang kita ada pada kita punya face dan hidung dan the structure surround betul uh, hidung tu yang sinuses dan hmm. sekali macam tu. Yeah. Oh begitu kompleks tapi ada kaitan dengan semuanya doktor. Yes. Maksudnya semua orang ada sinus tapi berbeza-beza. Yes, hmm, mana, yeah, doktor? different size, different shape, banyak yang berbeza. Yeah. Hmm. Maksudnya mereka yang mengidap resedong pula macam mana keadaannya? Uh, resedongnya, resedongnya actually uh, anatomi biasa lebih hmm? kurang dia ada perbezaan tapi dia airspace. Hmm. Tapi kalau resedong, dia lain pula masalah. Dia mungkin pasal kuman atau infeksi atau ah. inflamasi di apa tu lapisan sinus. Baik, maksudnya resedong ini mereka yang sinus dia dijangkiti Uh, Dijangkiti ada banyak faktor dia. Selain ada banyak faktor dia dari, dari segi kuman, anatomi yang sempit, mm -hmm. uh, imun sistem yang tak begitu bagus, uh, problem dengan alahan. Ada banyak yang faktor-faktor yang akan memainkan peranan penting dalam mm -hmm. creating the. Apa itu masalah Rasulullah? Okey, baik Doktor. Dan sebelum kita nak tahu tentang tanda-tanda awal -tanda Rasulullah, nampaknya kita dah ada soalan di Facebook kita, yeah. Doktor. Uh, dari penonton kita, Nur Syahida Mahmud. Uh, saya nak tanya, kalau kahak, mempunyai warna hijau pekat sehingga menjadi darah. Adakah itu petanda saya ada resdung? Saya mempunyai masalah jerawat di badan. Adakah resdung saya tahap biasa atau sebaliknya? Okey, ini tentang uh, kakak doktor. Dan ya. um, pastinya ramadhan kalau mereka pun ada persoalan yang sama juga. Ya. Tapi kita nak pihak dulu seketika. Selepas ini doktor tolong jawab. Ya. Selepas ya. kita berehat. Ya. Ya yeah, no Shahid ya. Ya surf ini nak Okey dan pastinya um, kita juga nak ketahui apa antara punca-puncanya, apa antara simptom-simptomnya. Kita nak beriat dulu seketika kembali lagi. selepas ini di Hello doktor. Terima kasih kerana masih bersama kami di Hello Doctor TV3. Kepada yang baru saja menonton, hari ini kita nak bincangkan tentang resdung, sengsaranya resdung. Kepada anda yang mungkin mengalaminya, ada soalan yang ingin diajukan kepada doktor hari ini, anda boleh komen di Facebook Hello Doctor TV3 ataupun boleh terus hubungi kami di talian 03 7726 1603. Baiklah, sebelum kita nak tahu tentang tanda-tanda kita ini mengidap ...resdung ataupun punca-puncanya kita nak doktor jawab soalan yang diajukan sebentar tadi di hmm. Facebook Hello Doktor daripada Nur Syahida Mahmud Syasha katanya kalau kahak mempunyai warna hijau pekat sehingga uh, berdarah adakah itu petanda mengidap resdung... dan kalau badan ada jerawat adakah itu resdung tak biasa atau sebaliknya doktor kita yeah. mulakan dengan soalan yang pertama yeah. dululah yes mm -hmm. uh, Nur Syahda the good question mm. um yang kahak ni yang kita nak tahu ni uh, boleh berpunca daripada sama ada sinus ya lapisan sinus ataupun paru-paru ya. Mm. Yang kita itu tanggungjawab doktor nak cari punca dia sama ada dia dari sinus ataupun dari paru-paru. Kalau kahak warna hijau ni dia menunjukkan dia dah ada infeksi ya, ada okay. kuman dalam kahak tu and dengan adanya sedikit darah so that means it's a severe infection mm. tetapi kita kena kenal pasti sama ada dia datang dari sinus ataupun daripada paru-paru ini kita boleh lepas tu jerawat tu jerawat tu biasanya dia masalah oil secretion ya yeah. mm. so jarang masalah jerawat is linked to sinus problem lah okay. especially bila jerawat tu dekat other parts of the body mm -hmm. so saya rasa benda ni kita kena check first mm -hmm. ya yeah. mungkin kita kena buat satu x-ray paru-paru dan bila kalau kita boleh masukkan satu teropong ya yeah, mm. di dalam hidung kita boleh diagnose the problem like in beberapa minit sahaja yeah. so i would recommend oh shahida ya yeah, mm. to see an ENT doctor to uh, periksa uh, hmm. masalah ni. Okey, baik. Tadi doktor ada sebutkan dua perkara, satu tentang kahak dan juga tentang jerawat. Kalau yeah. jerawat, kalau di bahagian lain maksudnya tak ada kaitan dengan resdung. Yeah, kalau yeah. bahagian buka, adakah itu antara kesan disebabkan oleh resdung? Ya, yeah, jerawat biasanya itu adalah masalah oil glands dekat muka daripada kulit biasanya. Okey. kadang-kadang kalau misal kata pasien yang ada alahan hmm, ya, hmm. dia boleh dapat uh, mu reaction daripada jerawat tu. But the fundamental problem tu dek, untuk jerawat tu adalah oil gland not ah. bukan uh, lain benda. Okey baik. Yeah. Okey dan tentang kahak pula, adakah semua orang sebenarnya ada kahak dan uh, bila kahak kita dah warna tertentu sebab ada kali ini warnanya kekuningan, yeah. hijau doktor kata itu dah tahap yang teruk kan? Yeah. Kalau merah maksudnya dah terlalu teruk. Da, dan da. adakah ada kahak itu normal? Itu memang tak normal. Manusia biasa tak boleh ada kahak yang berterusan. ya? Mm -hmm. Kalau ada kahak, ada punca dia. Kita mm -hmm. ada tanggungjawab nak cari punca tu. Mm -hmm. Okay. So, dan, dan pastinya kalau kahak ini antara tanda-tanda awal resdung dan apa antara simptom-simptom penyakit resdung ini juga, doktor? Ya, bila kita kata resdung ini, ya, mm. istilah ini sungguh luas. Oh. Istilah resdung ini sungguh luas. Kita kata uh, sumbat hidung, uh, hidung uh, apa tu sumbat sakit kepala sakit muka hidung gatal ber bersin berterusan semua ni termasuk dalam istilah uh, resedong mm. So tanggungjawab kita adalah kita kena cari punca dia. Dia boleh terdiri daripada suatu jenis alahan yang kita panggil allergic rhinitis mm -hmm. ataupun kuman ataupun uh, inflamasi di rongga sinus yang kita panggil sinusitis. So ini adalah satu spektrum dalam spektrum ini kita kena cari yang mana masalah sama ada dia allergic rhinitis ataupun masalah sinusitis. Okey, ada dua yang berbeza di situ. Yes, Maksudnya ada. antara alahan ataupun residung. Yes. Okey. So it's a spectrum. So orang biasa fikir residung is just one problem. Residung is a is a complex terminology. Hmm. Dia ada banyak dalam benda ni. Hmm. So just satu perkataan residung Mm. Uh, takkan bawa kita ke mana-mana. Mm. Yang pentingnya kita kena cari dalam benda tu apa masalah sebenarnya. Ha. sebab itulah doktor ada dalam kalangan mereka yang agak keliru. Saya ini Allah saja ke saya ini resdong. Jadi supaya sih kalau kita nak tahu bezanya sikit ya doktor. Yes, Tapi sebelum tu uh, nampaknya kita ada pemanggil di Halo doktor hari ini. Um, Nurjah dari Ceras ya. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam selamat, selamat petang doktor. Hai, selamat petang. Oh, oh. Okey, Okey, doktor saya nak tanya, Okey saya tak tahu sebab ada sinus resdung ataupun alahan sebab bila saya tidur saya tengah macam bergerak di bahagian hidung saya sebab so, ada tiga T kan kita punya rongga ni kan Yeah, betul dia macam ada something macam pergerakan yang saya macam saya dapat dengar dan rasa okay. dia macam bunyi macam ah so apa sebab tu teh yeah, ya biasanya puan hmm. no memang uh -huh. kita uh, dalam dalam kita ni ada sistem uh, drainage untuk lendiran, ya. so okay. Uh, so memang kalau ada benda yang bergerak ya ke most likely ya ini adalah masalah uh, mucus extra mucus yang keluar daripada rongga sinus ya yeah. so hmm. saya rasa um, I mean dia puncanya boleh terdiri daripada allergic rhinitis di dalam allergic rhinitis juga kita ada banyak mucus yang boleh keluar daripada sinus dalam uh, sinusitis pula pun masalahnya lebih kurang sama So yang yang pentingnya kalau misal kata ya, dia allergic rhinitis ya kita kena tahu lebih mendalam sikitlah apa yang benda yang uh, membawa lagi simptom lagi teruk misal kata hari itu Cik No uh, ada banyak expose kepada habuk ke atau mm. banyak stress level ke atau tempat kerja sejuk dan benda macam ni kalau dia menjadikan simptom lagi teruk dan maka dia mungkin allergic rhinitis tetapi misal kata Uh, simptom Cek Nur ni cuma sebelah saja. Allergy granitis ni biasanya dua-dua belah. Mm -hmm. Yang resudo ni boleh sebelah dan kadang-kadang boleh dua-dua belah. Maksud so, dia hidung? Ya, yeah, okay. both sides. Mm. yeah. So, kalau sebelah saja, most likely ini sinusitis. Ya, mm. yeah. Kalau dua-dua belah, ke kemungkinannya dia allergic granitis. Okey, yeah. baik-baik. Uh, terima kasih Puan Nurzia sekali lagi. Itu yang kadang-kadang kita tak... Tak. faham doktor oh rupa-rupanya kalau sebelah a uh, ya yeah, sebelah dia kadang-kadang person -kadang, kadang -kadang, allergic granulitis ya uh, uh, kita panggil systemic problem uh -huh. that mean dia berlaku together okey Resdung boleh sebelah ya yeah, ke kebanyakan masa resdung is one side okey baik macam-macam yeah. uh, lagi nak tanya doktor yeah. ni sebenarnya uh, tapi dapat ni kita punya rakan selebriti, Syarul Kamal lah. ada soalan yang nak diajukan kepada doktor yeah. ya ya yeah. Assalamualaikum Hello Doktor Saya Syaru Kamal okay, Saya nak tanyakan soalan berkenaan sedung uh, Saya tahu ramai yang tertanya-tanya Betul ke uh, sedung ni boleh menyebabkan maut? Hmm, ada yang kata betul Jadi apa penjelasan Doktor? Okay, itu dia doktor soalan daripada Syawal Kamal. Adakah resdung ini boleh membawa maut? Okey. So yeah, ini adalah satu soalan su I mean, yang sungguh penting ya, Chey Charul ya. So uh, ini uh, resedong ni biasa kita fikir ini adalah satu masalah yang kecil ya. Tetapi world literature on resedong ya, menunjukkan yang masalah uh, brain abscess ya, penyakit brain abscess ataupun orbital abscess. I mean uh, nanah dalam otak ataupun nanah di mata ya punca utamanya actually daripada vesdong. Hmm. So vesdong is uh, something that we cannot uh, a ringan sangat dia. Ya? Dia boleh kalau sekali dah ada nana dekat otak ataupun mata, dia boleh bawa masuk juga. Mm hmm. Tapi insidennya bukan sangat tinggi. Like maybe dalam 100 kes kita ada 1-2 kes macam ini. Kebanyakannya patient yang ada masalah low immune system. Ya. Yeah. Ya, yang diabetes dan sebagainya. Mm. Okey. Um then, maksudnya bila tu kalau kita nak tahu uh, tahap resdung ini sangat-sangat teruk kategorinya. Sebab yeah. kalau um saya sendiri pun pernah mengalami resdung tapi dia on and off doktor, sekejap hmm. ada sekejap tak ada. Tapi dia punya triggernya ialah habuk. Okey. Hmm. So kalau abu is the main trigger ya, uh -huh. kemungkinannya dia bukan masalah sinus ya kemungkinan lebih, lebih, Al lebih kepada alahan allergic uh -huh. rhinitis kita panggil ya. So kita ada macam simptom ya. Kita bahagikan simptom bersudung ini kepada major dan minor. Ya. Mm -hmm. So kalau misalnya kata major ni dia sakit muka, sumbat hidung, hidung berdarah, mm. rasa dan, berat, yeah, kepala. rasa berat. Ini semua simptom major. That means dia lebih kepada worst simptom lah. Mm -hmm. Lepas tu kita ada simptom minor pula. Simptom mm -hmm. minor pula macam Sakit gigi kadang kadang sakit oh. telinga sakit oh, itu kepala, minor itu minor yes because gigi pun memang ada connection dengan sinus mm -hmm. so ini adalah dibahagikan kepada major dan minor so mm -hmm. bila you ada major symptom that means the, uh, masalah sinus ini adalah lebih teruk sikit daripada yang mm -hmm. my, uh, yang satu lagi. Okey yeah. dengan uh, apa yang dipaparkan di kaca TV sebentar tadi tentang hmm. ciri-ciri resdung ini teruk sebab mungkin ada dalam kalangan mereka yang um, tak tak ambil berat sangat sebab apabila uh, simptom ini datang sekali-sekala saja doktor adakah hmm. ada macam kesan yang berpanjangan kalau kita um, bila tak ada simptom tu kita buat tak tahu bila ada simptom baru kita makan ubat dan sebagainya Ya yeah. kenapa the question is kenapa hmm. dia datang sekali-sekala hmm. so apakah yang dah trigger mereka masa itu okay. that means there something triggering them masa tu. Mm -hmm. Misal kata uh, abu, eh, that they ada macam kerja ber bersih rumah ah. ke atau benda-benda macam ini masa tu mungkin dia ada uh, flu, eh, like uh, normal flu ya. Yeah. Mm -hmm. Benda ni boleh tambah lagi atas masalah yang dah sedia ada tu. Mm. So you kita dapat simptom satu hari baik, satu hari kurang macam tu ups and downs. Mm -hmm. yeah. Okey, maksudnya kalau um, kita tahu kita ada simptomnya yang uh, major, simptom yang um, besar lah kan. Um, kalau kita elak daripada uh, di kawasan habuk makanan tertentu, maksudnya okey, tidak mengapa. Ya, dia akan hmm. kurangkan simptom. Mhm, mm okey. Baik doktor. Kalau di Malaysia uh, sendiri statistik bagaimana mereka mengidap resdung ini? Malaysia, statistik tempatan kita dari Kementerian Kesihatan Malaysia menunjukkan up to 13% hmm. penduduk Malaysia ya mengalami okay. masalah uh, resdung ya. Kebanyakannya terdiri daripada orang lelaki dewasa ya. So mungkin kerana dia more expose tempat kerja di tempat kerja dan mungkin uh, sinus uh, lelaki itu lebih develop daripada yang lain. Lah. So, uh -huh. mungkin statistik itu slightly tinggi ah. pada orang dewasa lelaki. Okey, yeah. lebih cenderung kepada dewasa lelaki lidah resdung. Okey, baik. Doktor, kita ada lagi soalan di Facebook Hello Doktor daripada penonton kita tentang resdong ini. Nampaknya ramai juga yang bertanya, Doktor, mm -hmm. dengan dia 13%, <laughs> ya. Yeah. Dari Milah Haji Amey, Mila Haji Amir Al-Dalani, macam mana nak pastikan anak betul-betul ada resdung? Anak saya yang sulung, umur 17 tahun dan anak bongsu umur 4 tahun ada tanda-tanda resdung. Apa rawatan terbaik untuk anak-anak saya ini? Anak yang bongsu ni hari-hari akan berhingus dan bersin awal pagi. Baik, doktor. Kita simpan dulu jawapan tu. Kita nak jawab selepas ini. Anda boleh terus ajukan soalan di Facebook Hello Doktor TV3. Kita berehat dulu seketika. Tengsaranya resdung. Itu yang kita nak bincangkan di Hello Doktor hari ini. Dan kita nak teruskan dengan jenis-jenis um, rawatan resdung ni. Doktor masih bersama kita. Ialah Doktor Ilan. Baiklah. Kita nak terus uh, dengan uh, Doktor. Kalau boleh Doktor boleh tolong jawab soalan daripada Puan Milah ni. Katanya macam mana nak pastikan anak betul-betul ada resdung? Uh, anak yang sulung 17 tahun dan anak bongsu 4 tahun ada tanda-tanda resdung. Apa rawatan yang terbaik sebab anak yang bongsu pagi-pagi akan berhingus dan bersin awal pagi? Bagi saya kan doktor, bersin awal pagi ini memang simptom yang biasa mereka mengidap resdung. Ya, yeah, uh, I mean dia more towards allergic rhinitis. Hmm. Simptom macam ini more towards allergic rhinitis. Jadi like kita kena tahu Uh, Puan Mila dan suami Mungkin mm. ini Keturunan Masalah keturunan And the mm. fact that Dua-dua anak uh, Beliau ada masalah uh, I mean bersin Awal mm -hmm. pagi Kita kena tahu Sama ada Cik Mila ataupun The husband also Ada masalah yang sama Because Allergic rhinitis ni Boleh ikut keturunan okay. ya? Dia boleh ikut keturunan So Tapi Daripada history yang uh, Cik Mila bagi tadi Ini Sound to me like motes alahan sejenis alahan mm. saya rasa apa yang patut uh, chimla buat adalah kita boleh buat satu test untuk confirmkan alahan uh, tersebut mm -hmm. ya kita boleh buat sama ada uh, skin prick test ataupun satu test darah ya mengenal pasti apa punca alahan tu mm -hmm. lepas tu just cuma cuma uh, start on the nasal spray should be able to control masalah kedua-dua anak Cik oh, Mila. boleh mulakan dengan spray hidung tu dulu yeah, ya, doktor. Yeah. Tadi doktor ada sebutkan um, dua test, satu test ujian darah, yes. uh, ujian yang lagi satu doktor? Uh, skin prick test. Okey, yang tu macam mana doktor? Kita akan prick, kita ambil lah benda-benda yang biasanya orang ada alahan mm -hmm. dan kita akan cucuk di atas kulit di okay. tangan ya. So bila ada reaction, ya, kita boleh nampak benda tu bengkak ya. Mm. Kita ada standard size lah. So kalau bila nampak benda tu bengkak daripada oh, yang normal. Ada keluar bintat seperti yeah. gigit yes. gigi nyamuk uh, tu yeah, ya. Ya. Yeah. Hmm. So then kita boleh confirm apa yang uh, anak-anak C uh, Mila tu yang alahan tu. So mm -hmm. bila kita dah kenal pasti alahan, mungkin kita buat boleh elak benda tu ataupun baru-baru ini kita juga ada rawatan yang paling baru ya macam kita panggil imunoterapi dan sebagainya. Ah. Ya. Yeah. So kita boleh juga consider bagi rawatan macam itu untuk okay. anak beliau baik doktor dan um bila doktor ada sebut tentang alahan kan uh, mungkin ada dalam kalangan mereka yang bila makan belacan terus bersin terus batuk-batuk itu macam mana pula doktor adakah pemakanan ini pun antara penyumbang utama uh, masalah resdung ya dia pun memang salah satu penyumbang ya penyumbang besar juga terhadap masalah alahan ini. Hmm. seafood biasanya udang ketam dan sebagainya memang dia punya Insiden alahan tu agak tinggi juga hmm. actually. So kalau misal kata kita boleh kenal pasti yang benda-benda ni seseorang -se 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 host tu memang ada alahan. Uh -huh. The best thing is to avoidance. Okay. Yeah. Ya, memang kita kena tahu apa yang ya, tiga, memang Ya, memang lebih baik. Ya. Dulu, <laughs> dulu kita tak ha. cek benda ni. Sekarang with the teknologi kita ya. dah tambah baik. Ya? Kita boleh actually kenal pasti apa yang punca sebenar alahan ni. Mm -hmm. Okey, doktor. Kalau saya tengok di ruangan komen di Facebook, Hello Doktor kita ni, rata-rata uh, ramai ibu yang kongsikan anak mereka ada alahan ataupun rasanya mereka ini mengidap resdung. Okey, kalau di awal-awal, pingkat awal, pingkat kanak-kanak sudah ada resdung ataupun alahan, adakah boleh sembuh sepenuhnya? dia bila dewasa nanti. Ataupun um, masalah yang sedang ini akan ada sehingga mereka dewasa. Ya, ini adalah satu soalan yang sungguh kompleks ya, rumit. Hmm. So biasanya kalau masa kecil lagi ya, kanak-kanak itu dah ada alahan ya. Biasanya bila dia sampai umur 11 12 tahun ya, dia boleh kurang ya. So kita fikir oh lepas dia umur 11 12 tahun, Uh, insiden alahan dah kurang dia dah okey. -hmm. Tetapi kebanyakannya masa kalau kita tengok betul-betul lah kebanyakan masa ni dia alahan ni tak hilang 100%. Dia jadi hmm. dormant. Apabila you sampai usia yang lebih, lebih tinggi 50 60 tahun nanti ya. Kalau imun masa imun sistem you kurang sikit mungkin alahan ni boleh datang balik juga. Hmm. So that's a, a genetically. Pasal ini adalah satu masalah genetik juga ya. Uh. Ya, sebab mungkin ada dalam kalangan mereka terlalu teruk resdung ini sampai perlu menjalani pembedahan juga doktor yes betul betul hmm. yes yes okey baiklah dan bercakap tentang rawatan bercakap tentang pembedahan kita nak kongsikan pengalaman rakan kita ni Zaidi Aziz yang mengidap resdung dan menjalani rawatan jom kita saksikan nama saya Zaidi Aziz. Saya berumur 29 tahun, berasal daripada Rembau Negeri Sembilan. Dan saya bekerja sebagai uh, video lead producer di uh, Sexmade TV Kijak Prima Berhad. Lah. Daripada sekolah rendah lagi, maknanya waktu dah jam 6 tu dah saya dah start dapat dah. Uh, bukan saya je, akak saya pun ada. Kita memang hidung bangun-bangun pagi nak pergi sekolah Memang akan berair, bersin Tapi um, benda tu tak kerap berlaku lah Cuma bila dah masuk universiti tu Memang kerap berlaku Boleh kata seminggu dua tiga kali Pernah yang macam Sehari tu uh, Akan daripada pagi sampai malam bersin <tuk hidup> Tak berhenti bersin Doktor bagi tahulah Sebenarnya hidung saya ni dia dah bengkok. Lepas tu dia kata ada polyps dekat dalam. polip tu macam benda yang bulat timbul dalam hidung lah. Darah tu disebabkan polip tu dah berlaga dengan dinding hidung tu. Tu sebab dia berdarah dan saya pun kerap bersin. Tu tambah-tambah lagi bila gatal kita akan buat macam tu tonyo-tonyo hidung kan. So benda tu menyebabkan darah. Hujung-hujung 2019 baru saya nak start PKP tu Memang hari-hari saya akan hidung akan orang kata tersumbatlah. Malam-malam tidur memang akan pakai mulut nak bernafas. Bangun pagi kita akan rasa tekak kita kering. Baik, apa yang kami sedang saksikan hari ini merupakan satu video perkongsian yang dimuat naik oleh Zaidi ke laman youtube berkaitan dengan pengalaman dia sendiri menjalani pembedahan resdung yang dialami oleh Zaidi lebih kurang 15 tahun ya. Dan akhirnya pembedahan yang dijalankan lebih kurang 2 hingga 3 jam itu memberi kelegaan akhirnya buat Zaidi. Alhamdulillah. Rasa memang life changing lah. Rasa memang berubah lah Macam tak macam dulu Rasa tidur cukup Bernafas pun seronok Macam tu kan Sebelum ni kalau macam Memang tak akan dapat Memang dia akan block Nasihat saya Untuk mereka yang um, Mungkin mengalami masalah yang sama macam ni Boleh uh, jumpa dulu doktor Minta dulu nasihat doktor Minta advice dulu dekat doktor Dan Kalau betul perlu pembedahan Bolehlah minta pembedahan Memang life changing experience katanya doktor nak tarik nafas pun selesa sangat-sangat. Dan sebentar tadi doktor ada disebutkan oleh Zaidi tentang polyps. Yeah. Ya, kalau boleh doktor terangkan lagi kepada yeah. penonton. Polyp ini ya, dia uh, wujud disebabkan uh, sistem pengaliran lendir daripada lapisan sinus tu you know ada problem ya. Dia tak boleh keluarkan lendir itu. So, lapisan hidung ini pula akan mengalami satu kronik inflamasi dia bengkak dan dia bengkak sampai dia jadi satu jenis tumbuhan ya uh -huh. dia bukan bara tetapi adalah tumbuhan daripada sejenis daging ya mm. so apa yang dia akan buat dia akan sumbat balik rongga-rongga uh, sinus ini, so bila you tidur you tak rasa selesa you uh. nafas you tak rasa selesa You tak boleh enjoy bau semua. So ya. masalah ni. Hmm. So Zaidi made a, a good decision by um, allowing for operation. Yeah. Hmm. So there was. Uh, that, the, untuk polip sekali dah ada polip biasanya kita pasien tu perlu uh, buat pembedahan. Lah. Okay, bila sebenarnya doktor seseorang tu perlu menjalani pembedahan? Kalau misalnya kata polip itu dah besar sampai tak susah nak nafas, eh, tak boleh enjoy life dengan makanan dan sebagainya, hmm. lebih baik buang aja. Di ini bukan satu operasi yang besar, hmm. Dia cuma satu operasi yang kecil. Okay. So kalau you boleh buat, you know, you feel much better. Ah, yeah. maksudnya kalau dah dah dilakukan pembedahan tu, adakah maksud memang dah lega selamanya ke? Ah, itu satu question yang difficult uh, typical also. So kita pernah dengar banyak pesakit cakap, oh saya buat operasi lepas satu uh, dua tahun dia kembali pula ya masalah hmm. ni gaya hidup gaya hidup semua amat penting. So bisa hmm. kata ada tabiat uh, merokok, oh isap merokok. So bisa kata dia ada alahan uh, di samping masalah sinus ini. Hmm. So lepas operasi kita dah betulkan masalah tu. Tetapi kalau ada faktor macam alahan allergic rhinitis ya hmm. tak dibetulkan. Boleh kata doktor suruh patient uh, sambung dengan ubat nasal spray dan makan-makan ubat hmm. cuba berhenti uh, merokok dan sebagainya. Kalau patient tak follow advice-advice uh. ini maka residung simptom residung ni akan kembali. Ah sebab doktor pun dah sebut tadi kan sebenarnya ikut kepada kita punya sistem uh, imun sistem kita betul. dan pasti dia berbalik kepada gaya hidup kita, pemakanan, yeah. Yeah. habit dan sebagainya. Betul. Ya doktor. Okey dan doktor macam mana pula kalau kita nak betul-betul cegah uh, radang um, radang sinus ni doktor? Mencegah daripada so gaya hidup yang sihat mm. adalah paling utama ya. Ah mm. uh, kata ya. So isaroko rokok tolong berhenti. Kena hydration, hidrasi badan. Mm -hmm. Kena minum air yang mencukupi. Uh, benda ni semua sangat penting. Misal kata ada haiwan peliharaan kat rumah. Ah. Uh, semua ni ada ada efek ya. So uh, misal kata rumah ni ada kape dan bantal yang boleh memerangkap habuk. Semua ni kena betulkan lah. So these are the method to mencegah daripada masalah ini takkan uh, tak datang balik. Hmm, itu yang kita selalu dinasihatkan pun untuk tukar cadar, tukar sarung bantal seminggu sekali sekurang-kurangnya, yeah, banyak, yeah, Doktor. Betul, yeah, betul. Hmm, semuanya berbalik kepada kebersihan yeah, juga. Yeah. Baik, Doktor. Ada lagi soalan di Facebook kita dari Mira Muhaira. Uh, Doktor, tolong bagi penerangan anggapan orang tentang resdung. Betul ke resdung ada cacing sebab saya pun ada resdung doktor Pakar cakap itu mengarut saja ada cacing yeah. uh, sebab um, ada kalangan mereka yang kongsikan video tentang rawatan resdung yang keluar cacing dan sebagainya. Kalau boleh doktor jelaskan Ya, yeah. so ini dalam uh, saya sebagai uh, doktor Pakar ENT, saya pernah nampak juga ada masalah cacing di rongga sinus ya, yeah. mm. tapi ini adalah sungguh-sungguh jarang sungguh-sungguh okay. jarang dan biasanya dia akan berlaku pada Pasien yang imun sistem dia sangat teruk. Uh -huh. Okey, misal kata pasien yang ada HIV, a, pasien yang betul-betul diabetes dia tak langsung tak terkawal sampai, you know, teruk uh -huh. sangat. Ha, pasien macam ini boleh dapat cacing dan sebagainya. Uh -huh. Bukan a, pasien biasa, pasien normal dia punya sistem penahanan imun sistem tu okey... Uh -huh dia oh, mereka takkan dapat cacing semua. Okey. Yeah. Maksudnya tidaklah. Yeah. Maksudnya itu jarang-jarang sekali berlaku jarang, ya sungguh doktor. Ya jarang. Yeah. Dan adakah sebenarnya mereka yang mengidap resdung ni ada cenderung untuk um, mengidap kanser hidung ada kaitannya ataupun tidak doktor? Dia adalah dua entiti yang berlainan ya. Yeah. Ha, okay. Walaupun organ dia sama. Yeah, ha, hmm. Dia berlainan ya. Yeah. So yang pentingnya kadang-kadang apa yang kita perlu kena kena remember ni mm. Uh, penyakit residung ini atau kanser penyakit kanser ini boleh mimik dia residung boleh mimik kanser so, maksudnya tanda-tanda kanser bukan tanda-tanda kanser okey misal kata ada yang penyakit asalnya kanser ya tetapi orang boleh fikir ini masalah resdung. Mm. Ya pasal simptomnya boleh sama. Mm. Uh, kanser pun boleh ada simptom yang exactly sama dengan masalah resdung. Ah. So itu yang kita biasa sarankan pada pesakit tolong jangan ya jangan uh, anggap ini masalah biasa semua biar you no know, diperiksa oleh seorang doktor mm. dengan betul dan kenal pasti punca dia. Mm. So benda ni semua kadang-kadang ada patient yang datang dalam tahap kanser empat Hmm. So, all the while dia fikir... Sebab so, dia ingat dia ada resdung? Yes. Hmm. So, ini semua kita kena be careful. Hmm. Yeah? Biasanya, ke doktor? Biasanya, mereka yang sebenarnya ada kanser hidung, selama ini mereka ingat mereka ini uh, mengidap uh, resdung sahaja. Ada juga. Ramai juga pesakit yang datang pada tahap mahir actually. Hmm. Yeah. So, itu yang kita sarankan. You know, kalau misalkan kata simptom-simptom preliminary itu... Hmm tak settle dengan ubat antibiotik tak ada settle dengan benda-benda rawatan biasa ya uh -huh. lebih baik ha, go through a scope lah ini cuma ambil beberapa minit saja di klinik pesakit luar ya uh -huh. nak tahu bahawa sama ada dia kanser ke atau just masalah uh -huh. bila doktor sebut tanda-tanda sama maksudnya hidung sentiasa berair mudah bersin uh, kepala berat maksudnya simptom-simptom itu Boleh. sama saja seperti dong. Okey, baiklah. Memang kita tak boleh nak ambil mudah tentang yeah, resdun ni kan? Betul. Walaupun kita rasa secara ramai orang mengidapnya, yeah, tapi jangan ambil mudah. Baik, kita nak sembang-sembang lagi dengan doktor. Kita nak rehat dulu seketika. Anda jangan kemana-mana. Kita nak teruskan perbincangan kita tentang resdung ini, kita nak teruskan dengan bagaimana untuk kita mencegahnya, bagaimana untuk kita kawal masalah resdung ini. Baik, doktor, kita ada pemanggil uh, sekarang ini. Hello, Assalamualaikum. Masalah. Ya, siapa di sana? Saya dari dari, saya dari pera. Makno, dari Perak. Makno, okey, Makno nak tanya apa tu? Saya, mulut saya berbau dah 15 tahun dah. Hmm. So, okay. Saya, nak tanya, ha. masalah mulut saya berbau. Okey. Dan... Bila uh, nak tema dengan orang pun saya malu. Ah. Ha. Okey, I uh, mean, ada resdung ke? Saya rawatan resdung dah selalu buat dah. Ah. Ha. Tapi masih ada lagi. Oh. Okey. Ubat resdung macam-macam saya makan dah. Ah. Ha. Tapi, Tapi, tak, tak, tak mahu hilang juga. Bau juga. Okey, baik. Terima kasih Mak Noor atas perkongsian. Ya, selamat, selamat. Assalamualaikum. Baik, Doktor. Mulut berbau ya. dan sudah berjalan di rawat beberapa kali. Ya, Mak Noor. Uh, memang salah satu simptom masalah resedong ini mulut berbau ya. Hmm. Dia simptom minor kita panggil simptom minor. Hmm. Uh, tapi bila ada masalah hidung uh, uh, mulut berbau ni, kadang kadang yang apa kita kena periksa pastikan adalah masalah gastrik also ya yeah. kadang-kadang uh, masalah gastrik pun ah uh, mm. asid ini bila tidur ya yeah, mm. dia boleh naik sampai ke rongga sinus ya yeah, bila mm. kita baring dia boleh naik so dia akan uh, burn the apa tu lapisan kulit ya yeah, di bahagian rongga sinus ya yeah, mm -hmm. and dia boleh membawa lagi ke paru yang uh, berterusan ya. Hmm. So apabila apa yang saya boleh sarankan pada Encik Eno tadi. So Encik Eno kena check sama ada masalah gastrik itu, beliau ada masalah gastrik. Kalau ada masalah gastrik, dia kena betulkan itu dulu. Okey. So dari segi dia punya lifestyle, makanan, Eno you know, hmm. kalau kopi minum ke kena kurangkan. So lepas itu Uh, masalah sinus pula dia akan terkawal bila jika kalau masalah asid tu dah dikawal epithem lapisan kulit di sinus boleh heal mm. so nanti bau mungkin akan hilang mm. so dia kena settle bukan saja di bahagian sinus Aa, bukan bahagian ENT saja bukan bahagian mm. ENT saja tetapi juga di perut masalah mungkin kalau beliau ada masalah mm -hmm. uh, gastric problem kebanyakannya ada masalah gastric juga mm maksudnya ada kaitan juga dengan residen tapi lebih kepada kena cak juga di yes, bahagian perutnya yes, yes. juga yes. ya. Okey doktor, ada lagi soalan di Facebook. Nampaknya begitu rancak sekali perut-perut okay. <laughs> kita di Facebook hari ini daripada Baju koyak-koyak. Hmm. Okey, bagaimana untuk mengatasi radang sinus yang sensitif bila terhidu asap-asap rokok dan sebagainya. Sehingga bila bersin terasa otak seakan ada gegaran dan berdengung dan juga ada cairan putih cair dan likat keluar dari hidung non-stop dalam masa tertentu. Okey, maksudnya doktor ini adakah lebih kepada alahan? Alahan, yes. Ia yeah, alahan. Ia quite classical ya cara hmm. dia describe tu kena abu rokok hmm. ada keluar lendir. So okay. memang klasikal ya. So kita kena uh, menstabilasi, stabiliskan dia punya lapisan kulit dia di dalam hidung. So hmm. cara untuk kita uh, stabilkan lapisan kulit itu adalah by nasal spray. Ah lagi satu jangan mix dengan orang yang Ah merokok <laughs> Jauhilah mereka yang merokok dan berhentilah merokok ya. <laughs> Okey baik doktor dan um sebenarnya bila nasal spray tu susah tau disiplin sebab saya sendiri ada bila dah ada simptom bila dah teruk baru guna Aha. dah beberapa hari dah reda saya berhenti. Adakah saya kena guna walaupun tak ada simptom? ya pasal ni masalah uh, alahan ni ya mm. dia genetik mm. and dia lifelong mm. no kita kena answer masalah genetik dia lifelong mm. kalau kita pakai spray untuk buat masa ketika saja mm. so masa inilah dia akan kawal okey so lama, ke, lama kan? dia, you, dia, you dia dapat balik. balik maksudnya saya kena ya minta kata diabetes ha. kencing manis ya ha. kita ada masalah kencing manis okey kita kena kawal makanan dan juga ambil ubat uh, diabetes buat selama-lamanya mm -hmm. kalau tak ambil mungkin tahap awal gula boleh kawal lepas mm -hmm. itu gula akan naik balik juga sama dengan masalah rosedong, ya, masalah mm -hmm. alergi rhinitis ni. Mm -hmm. so bila spray itu di stop you boleh juga dapat balik simptom okay. yang yang you ada, ada tu. Maksudnya saranan doktor pakai walaupun simptomnya yeah. tak ada, walaupun yeah. tak bersin teruk yes. macam mana pun tetap yeah. kena pakai. Okey, kesan-kesan sampingan kalau kita guna ubat-ubatan ni? Ya, yeah. kita dah study ya, studies nasal ah. spray semua dah lebih saya ingat dah lebih 60 tahun, 70 tahun kita dah study dengan sungguh detail ya spray-spray ni. Hmm. So kita tak dapat pun banyak kesan buruk daripada spray spray macam ini So hmm. Actually spray-spray ni actually quite the safe uh, uh, rawatan untuk masalah alergic rhinitis. Ah, rawatan yang tak paling selamat, selamat risau. ya? Ya, yeah, tak perlu risau. Mm. Dan tadi uh, doktor pun sebenarnya nak kongsikan ada rawatan terbaru kan yeah. untuk Rasdo ini? Okey, yeah. silakan doktor. So kadang-kadang rawatan baru ni kita banyak tumpukan kepada, kadang-kadang kita fikir ni masalah alahan ya. Mm. Tapi ada yang patient ni kita nampak bila kita buat test alahan tu, test tu keluar tak ada alahan. Okey. So ada satu lagi cabang baru di dalam uh, masalah uh, raninos ni allergic, allergic uh -huh. rhinitis ni ya yang kita panggil vasomotor rhinitis that, that uh, bermaksud saraf di dalam hidung ni terlalu sensitif. Hmm so sa kalau kalau dia ada alahan dia boleh ambil ubat alahan spray yang uh. dia boleh berhenti tapi kalau saraf tu terlalu sensitif dia bit of challenge, dia banyak lendir dia keluar. So mm. ini rawatan baru ni ditumpukan pada freezing the nerve. Okay. Kita pakai liquid nitrogen and freeze the nerve supaya nerve itu tak Stabil. jalan. Tak, Kita jadikan dia not overactive. active. Oh, kita tak redu over sensitive. Yes. Mm. Ini adalah rawatan. Lagi satu rawatan baru yang kita uh, dah start ni adalah immunotherapy. Ya. Immunotherapy ini kita um uh, dish apa uh, kita punya badan uh, immune uh -huh. system macam mana nak lawan balik uh, uh. yang benda yang al alahan tu okey dia latih badan kita immunotherapy yes. tapi rawatannya akan ambil masa lah 2 tahun 3 tahun Oh, uh, yeah okay. that's a problem lah because kita tak boleh achieve overnight result yelah uh, okey baik baik uh, doktor kita ada pemanggil lagi yeah. hidayat hello hidayat hello ya yeah, hidayat dari mana dari Kelang, Cik. Okey, teruskan dengan soalan kepada doktor. Uh, macam ni, uh, anak saya ada dua orang. Seorang tu dia hidung dia selalu berdarah. Oh. Dan seorang pula dia tiap-tiap nak tiap masuk tidur dia dia bersin. Tapi dah dah rujuk ke hospital tapi masalah tu tak ada tak ada, tak ada perubahan. Hmm. Hidung berdarah kedua-duanya ataupun seorang saja? Yang seorang berdarah, yang seorang uh, dia kerap bersin. Okey. Baik. So, uh, ini pun uh, nampak macam it sounds like uh, memang... Terima kasih, Hidayat. Ya, yeah. yeah. terima kasih. Terima kasih, Assalamualaikum. Okay. Ya, yeah, Encik so. Hidayat. Yeah. Mm. So, ini pun nampak macam ada uh, ke family isteri, ya, yeah. isteri keturunan, ya, yeah. alahan. ya. Yeah. Mm. Tetapi bila kita ada darah, ya, yeah. darah especially budak, ini satu uh, komplain yang sungguh common, ya. Yeah. Mm. So memang banyak budak-budak uh, yang hidung dia berdarah ya. Yeah. So biasanya uh, untuk budak-budak ini dia berdarah tu dia tak perlu risau sangat ya. Oh ya? Yeah? Tak perlu oh. risau sangat. Pasal biasanya kuku yang kuku dia bila dia masuk jari dia ke dalam hidung kuku ini boleh damage the lapisan kulit, kulit, kulit tu kan. dia tak, dia akan ambil masa nak baik biasanya. Tetapi Uh, the other thing is anak satu lagi eh anak satu lagi itu ada masalah bersin that uh, maksud yang uh, budak yang ada berdarah masalah berdarah tu dua-dua ada hidung masalah hidung gatal hmm. so disebabkan anak tu ada masalah gatal hidung dia sentiasa masuk jari dan korek uh, hidung dia okey jadi macam mana kalau ibu bapa mereka nak nak elak Ini ataupun kena. nak stopkan yes, kita kena stopkan rasa gatal tu dengan ubat nasal spray. Hmm. So dia kena pergi jumpa doktor kalau kita boleh start dengan ubat nasal spray, gatal tu akan hilang, sekali gatal dah hilang, dia takkan akan korek balik and uh, luka tu akan Baik. Okey, baik. Nampaknya ubat uh, spray, ubat semburan itu memang ubat utama yes, untuk betul. penyakit resdung. Untuk ini, alergi ya, granitis, yes. Okey, baik. Doktor, di penghujung perbincangan kita hari ini, kita nak dengarkan kata-kata nasihat ataupun tip-tip yang ingin dikongsikan kepada penonton kita untuk elak ataupun untuk kawal masalah resdung ni, Doktor, silakan. Ya, yeah, apa yang uh, saya nak sarankan adalah, ya, yeah, uh, our biggest enemy yeah, is fear lah. Biasanya mm -hmm. kita takut nak pergi hospital nak periksa dan sebagainya. Apa-apa masalah dalam tubuh manusia ni ya, kalau kita boleh uh, kesan dia waktu masa awal ya, kita boleh actually memperbaiki dia completely lah. Yeah. So my one advice is, kalau ada masalah dengan rawatan preliminary, ya, dia tak baik, jangan tunggu. Sekarang kalau pergi ke klinik ENT ya, dia cuma ambil beberapa minit sahaja nak buat teropong hidung ya. Mm. So dalam beberapa minit satu lagi pun pesakit secara pesakit luar bukan tak payah masuk wad tak payah. Dalam beberapa minit kita boleh dapat satu entire picture Okay. Apakah masalah ini? Dan kita boleh settle masalah ini dengan lebih senang. ya. Mm -hmm. dari... Itu yang sering dikatakan uh, doktor, mencegah lebih baik daripada merawat. Kalau dah ada tanda awal, segera berjumpa dengan Betul. doktor. ya. Yeah. Okay, baik. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Dr. Ilan Kumaran Krishnan, pakar perunding hidung, telinga dan tekak dari Hospital Kuala Lumpur kerana bersama kita petang ini, doktor. Terima kasih penjelasan yang cukup jelas sekali daripada doktor petang ini tentang restung. Baiklah, terima kasih juga kepada anda penonton Halo Doktor atas komen-komen yang diberikan pada hari ini dan hari ahad depan kita akan kembali dengan topik varian baru COVID-19. Apa perbezaannya? Jam 5.30 petang ahad depan hanya di TV3. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Thank you. Terima kasih banyak-banyak.